Oh, pinceau. Okay, mana ni ambil pisau tu RP3. Pisau. Okey ni ya. Potong ni. Kalau ada masuk ada masuk pakai seat belt. Ni tengok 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 ni. Ngau. Okey, ni kalau masuk pakai seat belt. Ni kita ada seat belt kata. Ya, seat belt kata ni. Okey, kita boleh dipotong, tapi kalau kita tarik kan. Okey ni. Juga. Okey, buat ah. Kan. Okay. Penyelamat. Tegang kan dulu. Tegang dulu. Okey, baru tarik. Okey. Sibet kata. Sibet memang kena kalau mangsa ada sibet. Tegang dulu. Sebab kita nak bagi mangsa tu ada apa ni kelesaan dia punya pernafasan, takut dia sesak nafas apa semua. Ada seat belt, bila dia menegang dia akan ketat mangsa tu, dia akan mengganggu pernafasan mangsa tu. Okey. Okey.